Lembaga Pertubuhan Peladang LPP mahu petani dan peladang seluruh negara mengambil peluang merebut 5 sumber kekayaan baharu seperti diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak tahun lalu. Ketua pengarahnya Datuk Muhammad Salim Taha berkata 5 sumber berkenaan adalah durian, jagung, bijirin, tenusu, kelapa dan bidang kulineri. Namun pihaknya memfokuskan 2 tanaman iaitu durian Musang King dan jagung. Lebih 2,000 petani dan peladang telah dikenal pasti pihaknya merebut peluang yang disediakan. Ia termasuk petani yang mahu menaik taraf tanaman sedia ada mereka maupun yang telah mengusahakan tanaman berkenaan. Pihaknya juga telah mengenal pasti beberapa kawasan termasuk di Besut dan juga Raub. Bantuan daripada kerajaan. Jadi memang saya menyerulah padang yang berkaitan lah di kawasan masing-masing, sama ada kawasan kelapa, kawasan durian, jagung dan juga tadi tenusu tadi supaya terlibat sama kerana ini peluang yang sangat baik dan mendapat perhatian dari kerajaan. Of course dia juga melibatkan satu pengorbanan juga lah di kalangan padang supaya berusaha lebih dan tidak hanya menunggu. Tapi kena melihat ini sebagai peluang yang baik untuk mereka ceburi di masa akan datang. Dato' Muhammad Salim berkata demikian di Kuala Terengganu.